Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bersama saya Zulki Fidul Razak. Zul Razak. Uh, sesi penutup 2 jam. Uh, InsyaAllah dari jam 7 sehingga jam 9 untuk sesi ruang di ruang negara Melayu. Uh, kita akan break pada jam 7.20 untuk maghrib. Uh, dan apa dia, Uh, lebih kurang lima ke sepuluh minit break tujuh dua puluh sehingga lebih kurang tujuh tiga puluh jadi kita uh, teruskan satu pasaran konsepsi structure dengan korelasi uh, saya salam Giz uh, kita free and easy saya akan uh, terangkan lebih banyak kepada Nisa Pasaran uh, saya akan terangkan lebih banyak kepada Nisa Pasaran dan apa yang kita akan jangka eh, untuk pergerakan pasaran serta apa yang sedang mempunyai pasaran semasa eh? satu pasaran konsepsi struktur dan korelasi sebelum kita mula saya baca penafian dahulu selamat hari guru so thank you Ken uh, apa dia dan juga selamat hari guru kepada semua tenaga pengajar eh? uh, risiko pelaburan dengan online secara majin mempunyai risiko tinggi tahap lebih tinggi boleh bantu atau menyebabkan kerugian sila pertimbangkan sama dengan online sesuai untuk anda dengan memikirkan pengalaman objektif laporan dan kemampuan kewangan ada kemungkinan anda boleh sebahagian atau keseluruhan penasaran oleh itu jangan gunakan modal daripada wang yang anda tidak sanggup rugi anda seharusnya mengetahui risiko berkaitan dengan online dan mendapatkan pandangan daripada penasihat kewangan bebas sekiranya anda beri sebarang kemuskilan nama saya Zulkif Federal Razak punya Zul sahaja so pelabur sepenuh masa dan dalam dunia dagangan sebab lebih dari, daripada 20 tahun jadi kita akan buat uh, 2 jam lebih kurang untuk analisa pasaran unless anda ada sebarang soalan khusus ya Okey, jadi um, apa struktur yang kita jangka dan apa yang sedang mempunyai pasal itu? let me give you the background. Ya. Kita ada cerita tarif yang berlaku pada awal April. Ini adalah dikatakan sebagai oleh Presiden Trump sebagai Hari Liberation, Pembebasan US. Ha. Dan kita ada pada 7 April kat sini, 7 April, kita ada lonjakan pasaran, Okey, dan kita ada persetujuan uh, kita ada penangguhan kita ada escalate to de-escalate lah eh. uh, kita ada Trump yang nak kenakan China, nak kenakan Eropah, nak kena Malaysia pun kena kan eh. dan akhirnya uh, pada minggu lepas kita ada perjanjian pertama di antara US dan juga UK yang uh, apa yang memberikan sentimen positif pasaran dan pada minggu ini pada Isnin kita ada gap ini. Okey. Jadi gap ini adalah selepas kita ada pada hujung minggu a uh, rundingan di antara US dan China yang a uh, yang bersetuju untuk menangguhkan tarif selama 90 hari dan juga kepada apa dia Uh, menurunkan ya eh, kadar tarif sebanyak 115% masing-masing menjadikan tarif US daripada uh, 145% kepada uh, apa dia kepada uh, kepada 30% peratus, manakala China uh, menurunkan uh, ke kepada kadar 10% ya. kali Hello, hello. Okay. So the thing is kita dan kita dah sepanjang minggu ni saya dah tunjukkan kepada anda kalau kita bercakap mengenai inflasi wassalam thank you nabil kalau kita bercakap mengenai inflasi itu bukan lagi bukan dia tak penting tapi kita dah nampak data-data dia adalah rendah kita ada CPI pada Uh, kita ada uh, data CPI, inflasi pengguna. Kita ada data PPI. Ya uh, pada malam tadi menunjukkan inflasi berada uh, pada malam sebelumnya berada pada tahap yang terendah sejak dari uh, apa sejak dari Februari 2021. 2.3% data tahunan ya, Untuk inflasi pengguna uh, PPI pun miss ke bawah Okay The thing is Dan kita ada Anda boleh uh, cerita pasal Oh, uh, Rusia tengah jumpa dengan Siapa dia? Uh, tengah jumpa deka, dengan Ukraine Dekat Turki kan Dan perbincangan dikatakan Sedang berm uh, Akan bermula sebentar lagi Okay Semua tu basically dah price in apa yang lebih penting sekarang kalau nak tahu Dan anda akan dapati tema pasaran beralih kepada itu Dan itu yang sedang menjadi tumpuan Dekat pasaran kewangan Yes, kenal of course Sama NTV7 Apa yang sedang jadi tumpuan? Ini ha, saya tunjukkan. Kita ada sekarang ni kalau nak tahu US government hampir habis duit. Faham tak? Pernah dengar tak perkataan-perkataan seperti anda dengar government shutdown uh, debt ceiling? Pernah dengar benda-benda tu? Yes, kita akan dapati media-media duk uh, tekankan mengenai lawatan Trump Kita akan ada mengenai, apa dia, uh, mengenai Ukraine Mengenai, of course, semenanjung Gaza, Syria, Israel dan lain-lain lah um, uh, Itu semua uh, faktor geopolitik, yes, bukan tak penting But it won't move market that much Because semua tu dah really price in. Kan, Rusia jumpa Ukraine seperti yang saya bagi tahu kenapa pihak Eropah sebelum ni ha, sebelum ni nampak dia orang tak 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 masuk campur. Dan kenapa Turki? Faham? Kenapa? Ha, duit bank negara Rusia tu kan akan kan ke dia kena dia kena frozen lepas tu pihak Eropah menggunakan duit tu untuk nak funding senjata kepada Ukraine masalahnya kalau kedua-dua pihak ni berdamai perang tamat dan katalah eh, duit Rusia tu di unfrozen dia orang kena bayar. Masalahnya Rusia happy ke dia kena pau? <laughs> Faham. Ah ha, tu yang anda nampak pihak Eropah agak reluctant eh, untuk uh, perang Ukraine tu ditamatkan. Basically duit. Okay, Tu cerita geopolitik. Tapi apa yang sedang menjadi naratif sekarang ni? dan anda akan mula nampak benda ni dah mula nampak pun tapi dia bukan jadi headline utama sekarang. Cerita dia adalah mengenai debt ceiling. Kutang kerajaan US. Masalahnya adalah benda ni. Ni saya tunjukkan kepada anda. Okey. Semasa kita ada belanjawan kerajaan persekutuan US yang sedang dibahaskan di peringkat Kongres. Pernah dengar tak State of the Union? Okay. State of the Union. Basically, itu adalah uh, apa dia apabila Presiden uh, memberikan ucapan mengenai cadangan eh, kepada belanjawan. Bagaimana dia nak uh, buat duit dan bagaimana dia nak belanjakan duit. Wassalam. Thank you, Feth. Okay. Dan the thing is kalau anda nak tahu sejak daripada 2024 kita ada kerajaan US yang tak ada belanjawan ha, semasa Biden tak ada dan apa yang berlaku adalah dia dok sign continuous resolution continue, continue, debt ceiling dok naik debt ceiling dok naik benda ni sejak dari penghujung kuartal keempat eh? ya. Ha, uh, dan fahamkan fiscal year untuk US kerajaan dia belanjawan dia sepatutnya diluluskan pada September setiap tahun macam kita lah sama lah macam Malaysia belanjawan harga rokok naik tu sama faham yang orang tunggu ada bonus ke tak kan ha, itulah Okay the thing is kat US ni 2024 tak ada tak ada <laughs> dia dok dia dok sign supaya uh, supaya uh, apa tak uh, ada tak ada tak ada belanjawan khusus faham dan semasa belanjawan US sedang dibahaskan the thing is ingat ya eh, tarikh dia September okey bila kita bercakap kerajaan US punya belanjawan, kita tahu antara isu dia adalah hutang dan semasa kita ada kadar siling hutang US ni yang ditetapkan pada Januari awal tahun ni sebanyak 36.1 trilion. Ini adalah hab banyak mana. Uh, dia punya jabatan uh, perbandaran boleh keluarkan hutang. Hutang dia dalam bentuk bond itulah. lah. salam friendly. Faham yang anda tengok US 10 years, US 5 years, US 3 years, uh, itu adalah bond perbandaran ya. Eh? Futures dia yang anda nampak ZN ah uh, tu futures dia lah. Okey, setakat ni faham tak? Okey. Ingat ya, eh? ceiling dia tiga. nak tahu tak berapa banyak 36.1 trilion ni Fendi. Kalau anda pergi ATM, kalau anda pergi satu ATM machine kan. Eh? Dan ATM machine tu boleh keluarkan 1000 dolar setiap 10 saat. 10 saat ke eh? anda letak tekan keluar 1000 dolar. Keluar seribu dolar Untuk nak keluarkan 36 trilion tu Tahu tak berapa lama anda kena ada dekat ATM machine tu <laughs> 11,400 tahun <laughs> 11,400 tahun Kau trade semalam pun withdraw 1000 Kau tunggu, tunggu, tunggu 1000 dolar kan ha, Lepas tu awal-awal kau dah pergi ATM tekan sekali kan Okay Bayangkan ada nak keluar 36, tak payah satu tu lah 36 trilion. Ha, bayangkan keluar 1000 US dollar tiap tiap 10 saat 11,415 tahun. <laughs> anda boleh cari buku ni. Kalau nak baca mengenai, uh, buk bukannya World Bank. Kalau anda nak tahu siapa kontrol duit dunia ni, Ayah Pin, kalau anda suka cerita pasal yang belakang ni, anda cari buku ni. Tower of Bessel. Bessel ke? I e, e ke L? Ian. E ah ha, Bessel. Ah. Ha dah meninggal satu ATM boleh kurang ada 2,500 lembar <builds Donald Trump> ha, pergi cari buku ni kalau anda rajin baca tahu tak apa yang ada dekat Basel pernah dengar tak Basel 1, Basel 2, II, Basel 3 pernah dengar tak BIS kalau anda nak tahu siapa yang sebenarnya pegang kalau kita kata kan oh yang pegang Rothschild lah yang orang kata uh, apa dia Black Rock lah uh, Nah ha, uh, Black Rock ke Rochal ke Dia orang masih boleh masuk jail Yang tak boleh masuk jail yang ni Kalau nak tahu ha, uh, Dia orang ni sovereign Dia orang dia orang ada Dia orang macam ada kedaulatan dia sendiri Kalau anda nak tahu lah Kalau suka cerita pasal um, apa dia, konspirasi dan apa lain ya kan. Anda cari buku ni. Akan ada banyak aha moment Pergi cari buku ni The Tower of Bessel Okay Yang ini anda jelas 36.1 Trillion Sekarang ni kalau nak tahu hutang kerajaan US sendiri 36.2 Ni dekat Trading View Eh dekat apa dia Dekat Trading Economics Ni 36.2 Debt ceilingnya 36.1 The thing is, kita ada sejak daripada sebelum ni iaitu pada bulan pada bulan 3 satu agensi rating iaitu Fitch telah mengeluarkan amaran bahawa sekiranya uh, Prudence Uh, budget is not being done, financial punya practice is not being done, credit risk untuk US akan semakin meningkat. Tu yang anda nampak Trump pergi cari orang untuk untuk nak melabur kan. Ha, uh, pergi Arab Saudi, pergi UAE. Kenapa dia tinggalkan? Bukan dia tinggal, dia ignore Israel sekarang. Uh, sebabnya dia tengok tu perhabis duit sedangkan dia kena buat duit. Ah ha, bukannya dia kata dia tak sokong Israel. Yang dia buat adalah sebab dia tak dapat Israel mendatangkan berhabis perhabis duit lah. In other word, nak perang lagi, nak apa lagi kan. Itu semua duit. Masalah Trump adalah benda ni. Adalah mengenai debt ceiling ni. Mengenai budget US. tu yang dia cuba untuk nak nak buat sekarang. Kenapa dia nak Supaya syarikat-syarikat buka dan bawa Apa dia? Uh, bawa uh, uh, kilang ke US Kenapa dia nak supaya defisit uh, Apa? Defisit dagang US semakin rendah Benda ni US sejak dia jadi kerajaan Sejak dia jadi kerajaan Dia dah hutang Tapi semasa hutang dia adalah Tertinggi dalam sejarah 36.2 trilion. Debt ceiling 36.1. Dah terlebih dah. Dan dijangkakan kalau ikut timeline pada sama ataupun pada bulan 6 pada bulan 6 ni basically dia dah start treasury habis duit. Masalahnya dia tak boleh isu hutang dah. Faham? Tapiเรื่อง cerita ni berlanjutan sehingga September dan dan antara masalah dia adalah apa apa bila orang hutang apa yang perlu dia buat of course bayar tapi bila dia bayar ada apa kadar faedah ha, ah dan sebab itu Trump dok tekan supaya Powell dan juga rakan-rakan di Federal Reserve turunkan Kadar sini. Kena jual Bitcoin Reserve. Hmm. <laughs> Sebenarnya itu adalah kepada dia nak buat macam 1MDB US sendiri. Ha, kalau nak faham. Dia punya sovereign fund. Dia tak ada lagi sovereign fund. Itulah masalah dia. Satu anda dapati Trump do dok kata Powell Fed sepatutnya dah turun dia dah turun dia dia orang kena servis hutang ni jadi kalau kita nak katakan okey jadi the only way adalah nampak the only way sebab itu saya tak nampak sebarang sebarang sebab untuk Fed nak continue dia punya uh, rate pada 4.50 pengsan US dan ingat tarikh dia adalah bulan 6 ni nampak tak dia punya dia punya kaitan tu tadi Kazana, uh, saya tak dapat komen lebih lanjut mengenai hal itu. <laughs> dan dikatakan bahawa treasuries basically habis duit bulan 6 kalau Fed tak bertindak pada bulan 6 ni there will be credit crunch faham tak there will be credit crunch liquidity punya problem masalah kecairan pasaran dan sekiranya terus berterusan dia tak Sehinggalah September Di mana itu due date untuk belanjawan Pengsan By bulan 9 dia kena bertindak Kalau paling-paling teruk pun bulan 9 Yes Presiden boleh continue untuk sign uh, Continuous Resolution Kita boleh ada Kongres Yang boleh menaikkan kadar siling Masalahnya kalau dia naikkan kadar siling dia kena, kena isu lebih banyak hutang. Ingat tak apa Fish ni kata? Ada sovereign fund tu, masalah dengan sovereign fund tu adalah kepada management. Dan kita nampak, kecuali kita ada kerajaan yang uh, sultan. Macam Qatar kan? Uh, macam macam negara yang sultan. Faham tak Is? Ha, kalau kita ada macam kerajaan demokrasi masalah dengan sovereign fund ni adalah management dia dia punya black and white dia Okay, kita berhenti dulu sini kita berhenti hak sekejap kita continue discussion kita dan kita lihat kepada impact dia kepada chat selepas ni jadi jangan ke mana-mana uh, 5 ke 10 minit kita back sekejap eh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 지 <목소리>